Hi guys dan selamat kembali ke studio Sembang. Bersama Amy in the studio this week, we have such an exciting, exciting, exciting guest. Seorang yang tak perlukan any introduction pun. Uh, I'm sure you guys know who this is. Obviously, it's Shahizi Sam in the studio. Hello. Hi. Hi. How are you? Good, eh. good. good. Eh. How are you? Alhamdulillah. Baik. Uh, thank you so much sebab Sudi meluangkan masa bersama eh, kita. Eh, gila tak Sudi. Selalu tengok kat YouTube kan. Eh. Bila lah <laughs> dia ni nak panggil aku ni kan. I nak simpan simpet tu. Aku <laughs> <I can't laughs> ulang nak tunjuk ni my Ring tu naik ke tak? So sebelum ni kita tak pernah tak pernah jumpa. I think before this, this is my first time. Tak. Yeah. Uh, because masa I rasa I masa I zaman I berlakon, maybe I tak tahu dah lahir ke belum. <laughs> Sembilan belas sembilan puluh empat Saya negatif one Ya Negatif uh, one Negatif 1. Sembilan ya. puluh lima baru saya lahir Kan Ya yeah. uh -uh. mm. Tapi That's the thing about being an actor Your work lives forever lah InsyaAllah InsyaAllah So um, Pertama sekali for hmm. our podcast selalunya kita akan mula dengan Soalan yang sama setiap minggu Which hmm. is How was your childhood? Childhood macam mana? Hmm Okay Hmm uh, family tidak begitu bersatu uh, so i spend most of my time with my dad lah eh hey, sorry sorry with my mom ah uh -huh. uh, so i jarang jumpa my dad uh -huh. so membesar ni dia dia jarang jumpa my uh, ayah and then ayah pass away when i was only 12 uh, so membesar tu dia tak ada uh, father figure lah kan so mak lah my mom lah uh, bapa my my mom lah mak you know uh, small family quite struggle lah uh, so maybe that's the reason why I macam okay mana tempat boleh buat duit okay buat duit ah uh, di sini mesti tu ah uh -huh. mm. um super mom that everything which background it means sebenarnya mm. similar so I sangat boleh relate mm -hmm. um and I think another thing yang sangat menarik pasal your upbringing is that You membesar dalam keluarga yang lebih kurang semua terlibat dalam dunia seni. Mm -hmm. So do you remember macam time you membesar was that like a very big presence in your household like acting, entertainment? Uh, itulah macam saya cakap tadi tu dia punya kehidupan agak sukar ketika tu. So apa sahaja peluang yang kita boleh boleh uh, menjana income lah orang kata kan. Yeah. So kita akan start lah. So macam since since we we're, we were in still in school my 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 sister myself kan so my mum akan start hantar my sister pergi this uh, agency yang untuk iklan mm -hmm. you know buat boleh ya duduk macam ni tak ada masalah eh? Tak Tadi masalah ada okay. ada. Alright alright. Yeah. <coughs> so buat buat macam iklan apa semua dan one time uh, my mum got a call from this one producer and director nak buat satu filem. Nak panggil My Sister mm -mm. Uh, So, filem tu filem kekasih awal dan akhir mm -mm. My Sister kena jadi uh, Sofia Jean punya Watak ketika budak So Masa tu lah Kejadian semuanya berlaku So, My Sister berlakon I teman And then I cuba And then Lama-lama I yang melekat So, dia pun dah macam Tak nak berlakon dah mm -mm. Uh, Macam tu lah cerita dia Panjang yeah. lah, panjang cerita dia yeah. I takut you guys macam overrun nanti Oh, so, kita takde overrun Dekat sini Tahu tans, eh? uh, yeah, takde kan? Okay, ya, takde Kita punya right. paling panjang yang kita pernah record Is like 3 hours Oh, iya ke? Uh -huh. Kesian <laughs> Nanti kena wow. tahan saya dekat sini For the wow, next 3 okay, hours no Tapi hmm. your start in acting pula Bermula 1994 lah mm. Time hmm. you more negative 1 mm. Dalam Sama Tak Serupa Yes Time tu you were 13 uh, Okay, the first time I tried Is actually back... Eh, 12 sorry uh, 12 tahun Universiti ke 13? Uh, wait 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 wait, ninety eighteen nine. Ah, e Hmm. Okay, eighty <laughs> nine dah jah satu, ninety, ninety one, ninety two, ninety twelve. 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 When I was twelve. Yeah. So my sister acted before in when I was. Allah tak ingat lah Tapi masa saya uh, kecil, uh, kecil. Masa saya kecil Saya rasa I masa tu Dalam 9 tahun Macam tu kot 9 tahun Saya ikut dia Dia shoot sampai Fraser's Hill And then um, One time The director Just panggil macam Eh jom buat satu scene Satu scene Dekat dalam panggung wayang But then Masa tu agaknya Seat je terlalu tinggi So you won't be seeing me there lah mm -mm. Kan so I I tak anggap itu sebagai My first proper lakonan. lakonan. Ah, because you only see my hand like bagi tisu kat orang sebelah. That's all. Ah. Tapi perform jugalah. <laughs> um, <laughs> kan. Boleh so, lah. but, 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 until 94, yeah. uh, uh summer Tak serupa ni, ni, I dapat watak yang berdialog lah. Berdialog. Masa tu, I ingat lagi, I kena tackle this uh, N. Nasri Ngasri. Yeah. Ah. Jadi adik pada my sister juga uh -uh. Dalam cerita tu So first time dia Macam nervous Memang nervous lah yeah. You know Nak berdialog kan Tapi agaknya pasal lah dah biasa ikut my sister And at the same time Mungkin confidence level I masa tu Jenis yang macam Aku boleh buat lah Apa saja bagi aku boleh buat lah You yeah. know I have that That, that kind of apa, Mentality agaknya kan So I macam Okay just buat So habis buat je Cut je orang tepuk tangan Macam whoa, whoa, whoa. So saya then I realize I Macam okay Not bad I rasa I, I suka buat ni So that's when I realise yang... Uh, I, I nak berlakon. But... Masa kecil sebenarnya I'm... I, I'm, I'm, I'm very introvert tau. I tak bergaul dengan orang. I malu. Yeah. Uh, kalau family member datang rumah pun... I, nak jumpa, nak high pun... Nak I segan. I akan bergulung orang bilik. So I memang tak banyak bercakap. So... Um, I agak malulah. So... I tak berjumpa lah Maksudnya after that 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 film I tak adalah pergi jumpa Producer ke Director ke Telling them that Oh I still act ke apa ke Because back then I was still in school juga mm -mm. So sekolah Sekolah-sekolah Dan sekolah, orang pun tak tahulah I berlakon kan So mm. bilang. So bila sekolah tu Dengan kawan-kawan apa semua Masuk pula music mm -mm. So masa zaman tu lah I realise macam Okay it's part of Apa orang kata Seni juga Instead of nak Pergi berlakon tu, dia dah pergi ke arah menyanyi lah. Mm -mm. And then sebelum I, I first time I berlakon dulu pun, memang I daripada kecil memang I suka menyanyi. I realize that when, uh, kalau you pernah tahu tentang lagu Exist, Ibu. Eh, tahu tak? Okay. Time tu mungkin saya negative, negative lah. one jugalah. Eh, Negatif lebih. Uh -huh. You bukan negative one. You negative 4-5 katnya kot. <laughs> okay. uh, you lebih sikit negative yeah. you. So zaman tu bila lagu tu jadi hit so radio asal buka je lagu dia radio asal buka lagu dia so menyanyilah ikut menyanyi ikut menyanyi that's when i realize yang macam not me but my family macam kata eh note kau semuanya macam ngam masuk eh tak ada off note tak ada pitch macam betul tak mm -hmm. ah, pitching betul tempo pun betul macam kau rasa kau ni boleh jadi penyanyi ni So bila orang puji masa kecil-kecil kan -kecil, yeah. so macam teroslah nak nyanyi nak nyanyi-nyanyi antilah dah membesar dapat peluang untuk jadi penyanyi with the group uh, called MOB Ya. Yeah. Menyanyilah But sebelum tu ada juga uh, apa orang kata uh, cuba untuk nyanyi dengan my my siblings kan kita orang main gitar uh, my one of my brother is a singer too. Ya. Yeah. Uh-huh. So kita orang ni lebih Uh, dekat dengan menyanyi sebenarnya Instead of berlakon Sebenarnya see. masa kecil uh, My sister lah Yang biasa dia dapat offer tu Yang dia jadi macam Dialah yang pembuka Apa orang kata uh, Pintu yang macam Okay korang pun boleh berlakon Sebenarnya So panjang lah cerita dia Ya yeah. hmm. I guess macam my question is Pada ketika itu Hmm um, Maybe you dah jawab dah sebenarnya. I guess in your previous question. My question was... Um, what was your dream... Time tu kalau you masih ingat. Was it to be... A singer? Or... An actor ke? But I guess from the moment... Yang you berlakon in the first... Uh, Sama tak serupa kan. That's when you said that... Uh -huh. You ada macam like, realization yang... Oh sebenarnya saya minat dekat lakonan. Uh -huh. Did Was that something yang you ambil seriously? Macam oh benda ni boleh jadi karya? Uh, ya. Yeah, of course. Because ya lah back then pun... Macam saya cakaplah lah. Kita punya family ni tidaklah begitu... Yang, yang senang. Mm -hmm. So... Orang kata kena lakai pagi makan pagi, kind, you know things like that. Yeah. So uh, masa bila dapat realise tu macam okey, I think I'm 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 going to do this more often lah kan. Yeah. Tapi tak dapat. So then berbalik kepada menyanyi semula lah. Yeah. So nak jadi penyanyi, nak jadi penyanyi, nak jadi penyanyi. Yeah. Tapi tak jadi-jadi, you know. And then uh, lama lepas tu dapat lagi pula offer uh, orang panggil berlakon like drama apa semua, semua. Then berlakon drama pula. Then balik pada menyanyi. So dia, so masa tu kalau you tanya I, I, nak jadi apa? Yes, I nak jadi penyanyi. Dia tak pernah nak jadi pelakon. Mm. Pelakon suka, boleh buat, boleh buat duit, no problem. Tapi kalau you kata I betul-betul ke mana hala tuju I ataupun what, what, what I really wanted to be back then, it's a singer lah. Mm, -mm. mm Interesting. And I think also something yang saya ada terbaca is that um, you wanted to belajar sound engineering. Yeah. Yeah. Mm. So this music thing was something yang sangat-sangat penting to you even at that at that point. So I guess for MOB, macam mana benda tu boleh start? Macam mana idea tu muncul? And then I guess also pada pada ketika itu, I've um I've noticed that hip hop was something yang mungkin tak seberapa mainstream. It was like a very underground thing, a very cool, very. How did you guys macam Chip to this idea And start Together Making songs and performing Okay Masa I nak jadi penyanyi So I, Pasal I dah terlalu Banyak sangat kali Cakap kat my mom I wanted to become a singer yeah. I nak jadi penyanyi I nak jadi penyanyi Lepas tu dia selalu Dia cakap kat I Okay kau nak jadi penyanyi Tetapi Kau kena jadi penyanyi Yang Educated I mean like you have to you have to learn something about about your industry yang kau nak masuk ni mm -hmm. so maybe you can you can learn about uh engineering sound engineering apa ke mm -hmm. kan so tu yang dia start macam oh betul juga kan so daripada just menyanyi je at least aku boleh uh, apa uh, create my own sound ke you know things like that so tu yang dia jadi nak jadi penyanyi so <coughs> dunia nyanyian I ni daripada kecil dia jadi macam ah, uh, rock rock balada lepas tu dia jadi macam hard rock sikit lepas tu dia membesar dia jadi macam ini jadi macam tu sampai ke R&B rapping pun ada terus lah yang paling lama <laughs> sekali is actually rapping lah uh. yeah. ah, uh, maybe because part of acting ada dalam diri yeah. that attitude that you bring in rap sebenarnya you berlakon juga tau Yeah, I selalu cakap which I'm not sure if you if you agree ke tak tapi asal cakap penyanyi sebenarnya uh, dia berlakon juga tapi dia berlakon yang ada melody. Kadang-kadang hmm. melalui lagu tu. Yes. So I feel like nyanyian tu sebenarnya jauh lebih susah daripada lakonan untuk untuk saya lah pendapat saya. Sama lah kita. Uh -huh. ah, betul yeah. lah. Because menyanyi you you berlakon you you gunakan your emotion mm -hmm. kan. Uh, Menyanyi pula... Kalau emotion you bagus... Tetapi you punya note semua pun ke laut... Pun ke laut juga... So I selalu anggap macam... Menyanyi lagi susah daripada berlakon lah... Ya... Yeah, yeah. I would say mm. so as well... Um, satu lagi soalan yang ada is... I guess for you sebagai seorang yang mungkin... Lebih kepada introverted... Ni semua... Um, seni ni tapi dia seni yang very public facing... Dari segi lakonan... Uh, music semua tu... Macam mana you hadap that... That world as seorang yang lebih kepada introvert sebab so, i guess ada misconception yang orang rasa macam kalau you kerja dalam industri seni you have to be like a very talkative very bubbly very energetic person. Okay. <coughs> so when i realized that i tak boleh jadi penyanyi, mm -mm. I have to focus on acting. So that's when i really focus on acting. Yeah. So kelebihan i mungkin because daripada kecil I ni tak jenis yang tak banyak bercakap Macam saya cakap tadi lah I, I, ni memang introvert I yeah. tak bergaul dengan orang So yeah. you observe tau You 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 start to observe people Banyak Bila you observe tu You start banyak berfikir Banyak apa So many inputs kan Tengok orang Tengok orang Tengok orang So I rasa benda tu juga sebenarnya membantu I Untuk keluarkan Melalui lakonan Uh, because every time I baca skrip je Oh aku rasa aku pernah Nampak benda ni Ingat balik Oh ya yeah, Dia punya situation sama So I rasa benda tu Membantu lah mm -hmm. Membantu untuk I jadi, jadi Seorang pelakon So <coughs> Bila I realise that Oh I have, I have to focus On acting Rather than singing So I Fokus betul-betul I belakon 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 Tapi My PR Dia tak berapa elok So maksudnya I habis belakon je I akan balik I throw hilang mm -hmm. Until lah one time I berlakon dalam drama series Right before I masuk ke dalam filem. Sebelum tu Niat ataupun cita-cita nak berlakon filem Memang sangat membuat-buat lah Because Macam yang cakap lah I, I ni self confident I ni memang agak Aku boleh ni Aku boleh Aku kalau dapat masuk filem Aku akan meletup ni I have that ah. Yeah. Uh, tapi I berlakon drama je So One time tu I berlakon dengan Q Haida. So dah berlakon, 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 berlakon. One time Kiu Haida datang ke saya, Kiu Haida cakap, aku sebenarnya pernah nampak kau daripada, daripada kecil lagi. Tapi kau sekejap ada, sekejap tak ada. Kenapa kau tak fokus total? So, saya cakap, saya ni pemalu. Saya malu nak pergi jumpa orang, bagi tahu, Ye, yeah, aku pelakon. Yeah. Saya rasa macam, eh, poyonya. Ya. Yeah. You know? kan? So, time tu yang dia bagi saya satu nasihat, masa tu dia dah, orang dah, Malaysia dah kenal dia lah, pasal yeah. dia dah berlakon filem apa semua. So, dia cakap, Aku faham orang seni ni. Orang seni ni dia sangat halus, lembut. -hmm. -mm. So, bila dia rasa dia dah habis kerja, dia akan balik, dia rasa tanggungjawab dia dah selesai. Tetapi kalau kau betul nak pergi jauh, kau kena sambung tanggungjawab kau, start berkenalan dengan media, start berkenalan dengan orang, start berkenalan dengan dengan apa event-event uh, industri, kau kena pergi, tunjukkan muka kau. Kalau kau balik, kau berkurung dalam bilik, orang tak tahu kau exist. Orang nampak, orang rasa wow. Tapi bila habis wow tu, habis. Orang dah tak nampak dah. So masa itulah yang I realize yang betul juga apa dia cakap ni. Mm -mm. So I have to go out more often. So itu yang bila ada event ke apa ke anugerah bintang popular ke apa, dulu I pergi. Walaupun orang tak kenal tak apa. Okay. Mm -mm. Dan sampailah ke sekarang. So, bila you dah start push yourself out, you jumpa orang, you start berbual, start berhuha-huha, then you jadi comfortable lah. -hmm. -mm. Uh, but until one time, you dah banyak sangat buat benda macam tu, you dah rasa macam, it's just not me ya. Lah. I rasa I kena balik semula and berkurung balik. -hmm. -mm. Uh. so, tu yang kalau you realise, uh, ada certain years yang I start untuk berkurung masa itulah I focus untuk buat business. Faham. So dia punya jalanan dia tu memang pergi kejap lepas tu dia dah macam tak comfortable dia patah balik dia cari benda yang lebih nak pergi lebih jauh, you know. Yeah. So yeah. Hmm, interesting. I think uh, macam macam you cakap tadi kat luar kan. The introversion tu is sejenis kekuatan. Dari segi you've inputed a lot of things so kalau you nak output benda tu jadi lagi senang tapi untuk kawal benda tu untuk overcome that untuk manage side business of entertainment tu is quite a cabaran juga I think for a lot of people of course ya yeah. uh -huh. uh, memang mencabarlah but somehow you kena faham kot ya yeah like I I macam macam my myself I ni bila tak banyak bercakap I akan start banyak berfikir so I always question myself macam mana seseorang ni boleh berjaya dalam lakonan kenapa pelakon ni diangkat kenapa jadi macam ni kenapa pelakon yang ni bagus tapi tak kaya kenapa jadi macam ni so I always question myself yeah and I have to get the answer so once I get the answer that's when I I have to uh, plan And maneuver lah. Yeah. maksudnya so planning daripada awal dulu memang agak I I, I terpaksa plan dan yeah. but alhamdulillah Allah permudahkan yeah. maybe pasal dia, dia tahu daripada kecil yang kau kau mungkin kau hidup susah dan kau kau punya uh, intention yes kau nak tolong kau punya family so aku permudahkan lah that's that's what i think lah kod mm -hmm. mm -hmm. um so my question, um, as someone yang macam focuses a lot on planning juga, how did you plan um, your career? Dari segi cara yang you pilih roles yang... Okay. Yeah. Masa I berlakon drama, awal-awal dulu, -awal orang dah start panggil I drama, I dah nampak tu dah opportunity lah. Ya. Yeah. So, I berlakon, whatever it is, because I I ada I ada banyak obstacles tau, daripada awal-awal dulu. -awal mm -hmm. So, bila I dapat uh, offer I akan melakon. I will do my best supaya orang nampak I. So I akan buat kerja sejujur-jujur baiknya untuk supaya orang nampak my existence. So itu kerja I. So bila I buat macam itu, uh, of course lah. Berlakon penat-penat kadang-kadang ada production tak bayar, harga sikit apa semua. Tapi benda tu I tolak belakang. I, I kata macam, I have to get somewhere. My, my target masa tu aku nak masuk film. Pasal aku tahu aku masuk film je. Aku tahu aku boleh gegar Malaysia. Aku tahu. Aku tahu. So, I nak pergi situ. So, bila berlakon, film, berlakon drama ni. Laluan dia agak memeritkan lah. Memeritkan. Until one time. Dia banyak coincident lah. Hmm. Untuk I masuk ni. Macam mana orang boleh start nampak I betul-betul. Dan -betul, uh, nak panggil I berlakon film. It's where I dapat satu offer. Tiba-tiba tak jarang berlakon Uh, TV3 Masa tu TV3 kan orang duk tengok Tengok-tengok yeah. So I dapat, dapat offer TV3 Episode Ahmad Idham panggil yeah. Ahmad Idham panggil And then uh, Masa tu Dia baru lepas shoot dekat rumah I Dia sewa rumah I untuk buat shooting yeah. So Dia teringat I Then dia panggil mm -hmm. I berlakon Dengan Nabila Huda masa tu So Drama tu impact maksima Keluar mm -hmm. pukul 9 every Tuesday Then suddenly nak membantu orang Kawan seorang ni nak pergi satu production Tak ada transportation So satu hari tu I rasa macam Okay lah kesian dia ni nak, nak nak nak, nak pergi production Ada orang nak nak cast dia ke apa entah So tapi dia tak ada transportation So I ambil dia Ambil dia hantar dia Hantar dia So Dia panggil I naik atas production house So tapi I malu Masa tu masih lagi rasa malu kan So malu I tak pergi I duduk kat kedai kopi bawah tu Bila I duduk kat kedai kopi bawah tu Nak jadikan cerita ada satu uh, assistant director ni turun bawah ternampak air. eh kau mm -hmm. buat apa kat sini so saya cakap lah yang tadi ni oh iya yeah ke ah, main, main naik atas naik atas ada satu role ni try ya yeah. so saya macam pergi je lah pergi kas dapat so that one is for astro uh, KL menjerit series ngam-ngam ai -ngam, habis uh, impact maksimum Episod 13 Saya mati Diorang baru nak Start shoot So saya shoot Yang ni pula Habis daripada yang ni Saya shoot yang Astro punya pula So saya berlakon Lepas tu Ngam-ngam Dua-dua drama ni Watak saya Mat rempit Keluar Pada waktu yang sama yeah. So masa tu Orang buka Pukul 9 malam Orang buka channel ni Nampak muka saya Buka channel ni Nampak muka saya mm -mm. Sampai situ lah Orang realise Yang macam Eh Mamat ni boleh berlakon Syam Yusof panggil. Ya. Ah, uh, so masa tu filem Bosia. So start daripada situlah. So macam mana bila orang tanya saya pasal dunia filem ni macam mana saya boleh masuk apa semua, I tak pernah tinggalkan nama lah. Syam Yusof pasal dia yang fight dia dia agak macam ber uh, ber I wouldn't say ber, bergaduh atau bertekak tapi dia fight for me ya lah dengan bapak dia. Mm -hmm. I I I want Shahid I want Shahid to to take this role. So obstacle saya ketika-ketika zaman itu adalah I pendek tak handsome. Ah itulah obstacle saya. So I berjumpa bila I berlakon ni producer yang itu cakap kau ni berlakon bagus ni tapi cuma sayang kau dalah. Dia tak cakap dengan I dia cakap dengan seorang nilah. Kenapa nak panggil dia ni berlakon? So tak payahlah, tak payah dia ni dalah tak handsome. Uh, pendek baik cik orang lain. Ya yeah, pernah dapat itu. Uh, astro punya orang pun macam bila keluarnya uh, KL menjerit dulu pun pandang jumpa saya dekat office datang office sejak masa tu macam oh Sam oh i like your performance in in uh, KL menjerit lah you're good tapi sorry sayang you tak boleh nak jadi hero because you are you're short so itu lagi menguatkan diri saya untuk i have to prove them wrong yeah straight to the face hey you come here pam macam tu yes yes So itulah obstacles yang saya lalui Tetapi Kena ni lah Kena buktikan diorang yang diorang ni salah lah Oh well diorang kalau <laughs> Sekarang <laughs> <laughs> mesti Oh my god I, I It's um, I tak tahu macam mana nak cakap Tapi as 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 someone yang memang looks up to you right It's It's so crazy to dengar cerita-cerita macam ni because I, I'm sure a lot of people bukan I seorang je looks at you and your career and it's just like wow it's dia macam success after success after success yeah which mm. is a testament to your acting mm. uh, sorry cakap bahasa English sebelum so I kena goreng dengan audience <laughs> I um, tapi di sebalik tabir ada beberapa benda yang berlaku yang macam I can't believe someone's ever said that to you mm -hmm. pernah tak pada mana-mana point in your career you felt like you question sama ada pilihan untuk teruskan lakonan ni is the right one for you especially bila menghadap challenges yang macam ni which is like benda yang diorang cakap dekat you is so unbelievably inappropriate and also something yang macam dari segi aesthetic how can we change ourselves hmm. this is kita memang okay. macam ni so bila jadi macam tu I ni jenis pantang mengalah ya yeah. ah, ha, so I have that that mindset yang macam tak aku boleh aku boleh you know why Because I really love Al Pacino. Mesti tak faham lah. macam Why, why suddenly Al Pacino? I mean, no, boleh no. faham tapi still ada question okay. banyak question dan sambungan lah ada situ. Al Pacino, he is so good. Yeah. Tapi dia pendek. Nak kata dia handsome, dia tak handsome. Tapi pasal talent yang ada dekat dalam diri dia tu, orang dah tak nampak rupa dia. Yang tak handsome boleh terus jadi handsome. Yang pendek pun boleh jadi hero Menang Oscar lagi Ya yeah. You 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 understand what I'm saying? Yeah. So sebenarnya Engkau kalau Engkau rasa Engkau Nak jadi seorang pelakon Ada banyak kekurangan diri kau Tetapi nombor satu Is actually talent For me it's talent Kalau engkau ada talent Engkau memang bagus Orang nampak engkau bagus Engkau daripada tak handsome Orang boleh terus nampak kau handsome Hmm -mm. I'm not saying that oh aku sekarang handsome no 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 no, no. I'm not saying that there are some charm yeah kan kadang-kadang kita tengok macam banyak lagi aktor yang lain yang macam dia ni tak adalah macam muka-muka yang oh, Supermodel model ke apa tidak yeah. tetapi pasal bakat yang ada dekat dia ni yeah dia rasa tengok dia jadi macam oh you're so you're so complete ah huh? Yeah, yeah, Handsome macam. tu adalah something yang sangat sub subjective. subjective. Yeah, beautiful pun sangat sangat yeah. I mean for Al Pacino, I tak pernah tahu pun height dia apa. Oh, Bila kita, yeah. tengok dia berlakon, yeah. kita tengok dia berlakon, kita tengok dia berlakon. Ya. Yeah. I tak pernah terfikir nak check pun height uh, so dia. So itulah salah satu sebabnya yang I rasa I boleh push myself sampailah ke hari ini. Pasal I rasa Al Pacino boleh, kenapa aku tak boleh? Ya. Yeah. Ya. Yeah. So tu yang I belajar betul-betul what acting is all about. I have to understand about acting. So kalau kalau ikut dekat universiti mungkin I rasa I dah PhD kot. Oh for sure, for sure. Because I have to do that. Yeah. Pasal I tak ada privilege yang berdiri sebelah perempuan boleh pandang bawah macam tu. I tak ada di kulit yang licin yang you know that that look yang orang tak payah tengok belakon tengok muka handsome pun macam wow cactus cantik you know tak ada I tak ada benda tu So I kena kerja lebih sikit Supaya orang boleh terima I So itulah Yang I terpaksa buat Dan I have to understand the industry Macam mana satu-satu pelakon tu orang suka Pasal Orang kita ni suka uh, Humor If you have that sense of humor in yourself Orang akan suka yeah. So first role I dapat dalam filem Sebenarnya watak jahat Tapi I have to twist that role ataupun that uh, personality, character sendiri tu yang dia ada sense of humor yang supaya orang boleh gelak even though orang benci jahat dia dalam filem tu tapi orang still ada di, di, perasaan yang aku suka dia ni, dia ni kelakar lah tapi jahat, you know? So yeah. I have to create that. Macam mana you create kan something like that? That's, that's when I say you have to understand. Yeah. You have to understand tempos, Macam mana eh nak cakap. Okay. You watak yang jahat. Mm. You nak tunjukkan you punya jahat. But how jahat yang orang benci. But some parts yang you nak kena twistkan supaya ada orang boleh tak expect orang boleh ketawa. So itu yang you nak kena susun. Mm -mm. Itu yang I kena susun satu per satu. Dulu-dulu masa berlakon awal-awal dulu rajin lah pasal you know. So I kena susun satu-satulah. So I kena I kena imagine dulu macam mana play tu jadi. Then only I boleh play. benda tu. That, that's what I do. I, tak tulah I nak mengajar ataupun nak bagi tahu tu I tak reti sangat tapi itu yang I buatlah kut. Mm -mm. Ha. I think apa yang orang selalu nampak pasal your acting specifically is the versatility yang ada dalam semua projek yang you pernah buat. Contohnya kalau kalau jahat ke ataupun kalau cerita pasal cinta for example ataupun action for example setiap satu walaupun watak tu mungkin untuk apa yang orang nampak on a very surface level lebih kurang tapi cari you cari jalan untuk menggambarkan this new character dengan a new personification semua tu sangat-sangat berbeza i feel like that's a lot of work tapi mm -hmm. itu yang membuatkan the difference dengan lakonan yang okay passable and lakonan yang great is that level of Alhamdulillah yeah. thank you okay macam mana pun you kena faham yeah. you kena faham kerja you you kena tahu apa yang orang suka apa yang buatkan satu lakonan tu bagus you kena faham yeah. once you faham you, you you you, akan tahu benda tu yeah. dalam acting you ada pemilihan kalau you sedih you ada pemilihan macam mana you nak gambarkan kesedihan tu pemilihan yang paling pemalas sekali orang akan menangis Asal sedih menangis. Mm -mm. Asal sedih menangis. Mm -mm. Kau dah tak ada option lain ke? Mm -mm. So maksudnya inilah maksud saya. If you want to be different, you act differently lah. You choose something different lah. Mm -mm. So kalau biasa macam saya cakap, kalau scene tu scene sedih, you tahu pelakon lain apa yang orang akan buat. Mereka akan pilih sedih menangis jom. Mm -mm. Sedih menangis jom. But ada banyak lagi pemilihan yang you boleh buat yang menjadikan you berbeza. Mm -mm. So itu yang you you kena buat. Faham tak? And then bila you buat satu-satu watak tu, sebenarnya sebelum I dapat skrip, I dah create watak dulu. Pelbagai watak supaya bila I dapat skrip nanti watak mana yang I pernah create, I boleh tepikkan dalam watak dalam cerita tu. That's what I do. Oh. Ah. So, you create, you simpan dalam library, you simpan. Once you dapat script, you baca, then you nampak macam, oh, ni sesuai lah dengan watak yang aku buat ni. You ambil, photo set, taruh situ. That, that's what I do. Tetapi, bila you dah buat macam tu, the next following movie, you jang, kena pergi jauh, lari jauh daripada mamat yang you buat sebelum ni. Yeah. You kena pergi jauh. Yeah. After three, four movies, you rotate lah balik. But don't rotate Everything You Ya yeah. hmm. Ambil parts untuk Macam Frankenstein Kan balik hmm. like a fresh Dia character. sebenarnya ni Acting ni eh It's like uh, I selalu anggap actors ni Sebenarnya dia orang ni Macam seorang Arkitek tau oh, Ya yeah. To build something You Are building a character Like arkitek Biasa dia orang akan build For instance uh, Building Kalau you asyik buat Building yang sama Kotak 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 Lama-lama orang boring lah So you have to do Okay lah hari ni you buat macam gini kotak boleh no problem Okay tingkap you buat tingkap macam gini so next your, your your next project tu make it different lah Tukarlah pula this touch of apa middle east ke apa ke you know so dia nampak berbeza -ber. benda yang sama benda yang sama and then you tahu watak ni apa yang ada kat watak ni physical physical tu apa yang orang nampak mental how does this this person think satu benda yang you kena fikir pula emotion macam mana emotion mamat ni? Adakah dia ni very sensitive ke, tak sensitive ke? You have to pecahkan everything. Pecahkan, okay, mental dia macam gini, physical dia macam ni, dia punya emotion macam gini, dia punya mannerism macam gini. Bila -bila. So, you dah dapat semua tu, you gabungkan. Jadi, sekarang satu manusia. Hmm. hmm. that's what I do lah. Hmm. Hmm. Okay, um, hmm. So untuk tanya specifically Pasal like One of no the man. projects I asked, Go <laughs> for it not. I, I duduk kat sini I show <laughs> my mouth is open I'm like wow I kena balik I kena macam practice benda ni Untuk check sama ada boleh macam it's, There's a lot to learn here lah Basically oh. I think um, Salah satu watak yang I really wanted to ask you about Is Adnan Sempit Oh okay Sebab yeah. saya Alright. rasa macam Benda tu memang Sangat dekat dengan Ramai hmm. uh, Everyone love that character So Macam mana proses untuk menghidupkan watak is it different kalau macam macam you cakap tadi like the crying scenes and stuff like that you have to choose a different comedy tu adakah benda tu lain cara untuk approach like a comedic character sebab dari pemahaman saya seorang yang macam memang jarang buat komedi tak pernah buat komedi memang tak suka sentuh komedi sebab saya rasa benda tu sangat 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 susah buat orang menangis tu saya rasa lagi senang hmm. kalau you menangis dia orang akan menangis juga hmm. tapi untuk buat orang gelak ada ser seribu satu cara. Mm. It's either you macam, you know, physical comedy. So many things. Mm. So, untuk comedy specifically, is the approach different? Of course. Ah, dia sangat berbeza. Macam komedi, ya. Eh. Paling penting, sekali bagi Ais, the tempo lah. Tempo of acting. Tempo bila macam mana nak react, apa semua. But for me, myself, I'm not a comedian. So, kalau I jadi macam mana, like the comedian yang ada dekat, dekat industri sekarang, dia takkan jadi. Pasal orang tu memang komedian. Mm -mm. Orang buat benda yang kecil, orang buat benda besar, orang kan kelakar. Pasal memang orang itu makanan orang. Mm -mm. Like for me, I am not a comedian. I'm an actor. So I have to understand apa yang buatkan orang ketawa. And at the same time, I tak boleh overdo this character sampai dia cuba buat kelakar. Tapi bila tak kelakar, you mati. Yeah. You know? Yeah. You akan... So, I terpaksa play with pacing, play with lines, this, this play with... Uh, apa orang kata? Um, uh, punch lines. Mm -mm. I have to play with that. Ah, uh, And... I have to create this one character yang memang benul-benul alang, yang betul-betul naif, tapi trying to be a hero. Mm -hmm. So that kind of person kadang-kadang orang boleh nampak. Mamat ni kelakar. Dia tak realise yang dia sebenarnya macam ini. Yeah. But he's trying to be something else. Yang tak, tak kena dengan kau. Tak kena, jangan, jangan. Dan yeah. itu yang kelakar. Itu yang jadikan dia kelakar. Yeah. Ah. So, macam saya cakap tadi lah. So, I have to I have to do all that lah. Mm -hmm. Itu yang kerja dia lebih sikit berbanding kalau I betul-betul comedian. Kadang-kadang kalau I minum pun Orang dah boleh ketawa dah Pasal orang dah kenal I sebagai komedian So I buat anan Sempit tu I Cuba create this character Yang supaya It's a lovable character uh, Memang loser uh, From zero to hero So I created that Tapi Isu dia Selepas filem tu keluar Semua orang ingat I ni komedian You. Every time orang jumpa, kadang-kadang orang, uh, kalau cakap dialog saya itu memang selalulah banana fruit tu time lah, panggil idol lah, apa tu. Tira -tira <laughs> macam kita lah. baru buat macam tu, ah, kan. TikTok kita ada. Tapi most of them, they, they thought that I'm a comedian. Kadang-kadang yeah. jumpa je macam, eh buatlah kelakar, buatlah kelakar. Yeah. Kita dah jam dah macam, alamak macam yeah. mana aku nak buat kelakar ni. Yeah. kan? So you know things like that. And then most of the film saya dapat lepas tu semuanya saya buat komedi. Ya. Yeah. Sampai satu time yang filem komedi I ambil tapi I tak pergi ke arah komedi. Memang I berlakon serius ya. Let the situation jadi komedi. Ya. Yeah. Mm -mm. mm. Untuk mengelakkan daripada macam orang ter Stereotype. Dia. Because pula. eh masa kalau you perasan masa first kali keluar Anan Sempit dulu, yeah. Anan Sempit I shoot sebelum tu I shoot KL Drift mm -hmm. KL Drift 2 So KL Drift 2 ni I jadi kononnya Macam gangster lah Daripada mm -hmm. Some place Untuk Gangster lah Gangster After shoot that That gangster uh, KL menjerit uh, KL I don't know no, no. Apa? Apa KL Drift KL Drift mm -hmm. So after shoot KL Drift tu Barulah I dipanggil Untuk buat dan Sempit Ya yeah. So Adnan Sempit Dia adik komedi Tapi bila keluar wayang Adnan Sempit keluar dulu So Anand sempit keluar dulu So masa saya berlakon uh, Alhamdulillah lah Orang gelak, orang suka And I rasa mungkin zaman I, I bertuah Pasal masa start zaman I keluar filem lah filem daripada 2 juta naik 4 juta 4 juta naik 7 juta 7 juta naik ke 30 juta Sampailah sekarang 100 million Tapi 100 million tu bukan I punya lah kan sampailah reach 50 million yeah. semua tu alhamdulillah bukan pasal ai tapi mungkin pasal zaman tu orang start terima filem-filem tanah air mm -mm. so keluar nan sempit keluar nan sempit orang happy pu pam pum pam pum pam, pam mm. collect maksudnya orang kita tahu ramai ramai viewers kat situ the next following month keluar pula KL Drift yeah. KL Drift I pergi panggung senyap-senyap tengok nak tengok orang punya reaction macam mana. Pasal sempit I dah nampak dah. Orang gelak, orang suka, orang happy. So I tengok PTL. Bila I tengok first scene I uh, montage bawa dalam kereta. Muka memang muka muka gangster lah. Yeah. Macam, macam, Jauh busy ah, dia. Kan? Keluar kereta, buka pintu kereta, keluar slow-mo, rambut panjang. Gitu. Keluar, keluarkan pistol. Memang kalau you tak kenal, you rasa macam amat gangster betul lah. Ya. Yeah. The audience laugh. Because orang dah macam... Because orang dah ternampak Adnan sempit. So, berapa impact Adnan sempit tu macam mana. Yeah. Sampai you bawa watak yang you rasa ganas, yang muka bengis. Tapi orang ketawa. Oh, huh, masa tu macam mana perasaan ayah? Hancur hati ni. Keluar wayang. Memang betul-betul I, I, I felt so down. Because impact kanan sempit tu. Sampai buat cerita serius pun orang... orang uh, Apa orang kata? Orang ketawa. Mm -mm. Start situ yang I realize. I cannot I cannot do comedy anymore. Mm -mm. I tak boleh. Kalau tidak sampai mati orang yang ingat, ingat aku ni Jim Carrey. Mm -mm. Jim Carrey is a good actor. Because orang dah kenal dia Jim Carrey. Sebagai pelakon... Komedi. Ya. Yeah. You buatlah serius macam mana pun. Orang tak boleh accept. Ya. Yeah. So that's when I realize macam... No, I cannot. I cannot. Aku kena pergi ni. Aku kena tinggalkan komedi ni. Pasangan sempit punya impact tu sangat-sangat besar. Sangat-sangat besar. Uh -huh. So slowly lah. I... I ambil cari serius film. I cari serius. I nak bagi orang... Jangan ingat aku komedian. Jangan ingat aku komedian. Ya. Yeah. Alhamdulillah benda tu jadi lah. Ya. Yeah. Fuh. Hmm, macam-macam. Because I ni, I ni memang jenis suka plan. Ya. Yeah. I suka susun, susun. Bila I nampak something yang macam, oh, okay, orang dah start nampak aku macam comedy, no, I cannot, I cannot, I yeah. cannot move. So, banyak, banyak kepala I ni sebenarnya. Banyak running. Banyak running. Banyak lah. running. Banyak running. Um, soalan macam mungkin kat luar acting, buat sekejap. Time tu, Was music still something yang you explore? I know macam okay. after that you ada kembali buat OST a few. Kalau you nak tahu sampai ke hari ini, music is still my first. Macam mana nak cakap eh? First passion. My so. first passion and benda tu adalah benda yang pertama lalu dalam kerja ai. Macam mana saya nak cakap eh Even though you nampak I berlakon yeah. Tetapi yang support ai sebenarnya music Because music Bagi ai The right Emotion Music gave me the right tempo So music Yang membantu ai untuk Menjalankan satu-satu lakonan eh, Itu, itu dia Maksudnya Music lagi penting untuk I berbanding disacting sebenarnya. Ya. Yeah. Wow, okay. I yeah. rasa macam mungkin jawapan tu tak ada siapa yang akan sangka benda tu. I I don't know whether I I I I susun ayat ni betul ataupun tidak, cara betul atau tidak, tapi inilah yang I rasa. Sebenarnya kau nampak aku berlakon tetapi tak. Sebenarnya music yang bawa aku berlakon tu. Wow. Ah, because of the tempo, because of the emotion, because acting acting is not It's nothing without emotion, without ya, you know. You, you kalau berlakon kosong je boring. Mm -mm. But emotion, emotion punya journey itu yang buatkan satu acting tu. Wow. Mm -mm. So sebenarnya what drives me is actually music. Tapi itu yang sangat menarik is that like um daripada apa, -apa yang saya dengar so far from from your life journey, there's so many things yang macam sangat tepat nasihat untuk lakonan. And semua benda ni is from berapa tahun and decades of pengalaman. How did you kumpulkan semua lessons ni dan apply in your acting? First of all, memang orang yang ada talent macam mana pun experience sangat membantu yeah. for you to get comfortable in what you doing kan. Um, saya cakap, saya punya brain ni dia banyak sangat berfikir banyak sangat question yeah. yang I perlu dapatkan jawapan. So yeah. pasal tu lah mungkin you tanyalah I apa-apa tentang acting, insya-Allah I boleh jawab tapi cuma macam mana I nak jawab tu kadang-kadang I tak reti tetapi I tahu apa. And benda tu based on my experience, based on apa yang I cuba question myself and to get the answer. And based on life, Benda-benda hmm, macam tu lah hmm. I even I sebenarnya I tak pergi I tak pernah pergi kelas acting I tak pernah pergi kelas uh, About arts Tak Semuanya I terpaksa cari sendiri lah hmm. Tanya orang at the same time lah Tanya orang hmm. Mana yang I rasa Seorang pelakon yang bagus I takkan pernah tak tanya Until today Kalau I rasa Satu pelakon tu bagus I akan korek ilmu dia Because ada benda Yang kita rasa Even Sebaru-baru pelakon pun Ada benda yang orang ada Yang kita tak ada So you just tanya You just ambil Kalau you rasa benda boleh pakai You ambil benda yang you tak boleh pakai Jangan guna hmm. So I Guru I ramai lah sebenarnya yeah. I tak pergi sekolah Acting Tapi I ada guru dekat set yang ramai Ya yeah. Nasib Bilal Han Ibu uh, Fauzia Nawi I ada Q Haida I ada Adik Ahmad Irham uh, Apa AB I ada Eh ramai yang tak sebut nama. Sorry. Tapi koranglah guru. Ah, yeah. Ramai. Memang yeah. ramai. Jadi ilmu hmm. tu datang daripada pengalaman juga. Iya. Yeah. I have a question yang. Tak ada tadi dalam the. Dalam the run through. Tapi. I wanted to ask you sebab. Um, I think. Especially zaman sekarang. Ada ramai yang berminat nak jadi pelakon. And sekarang kita ada. Macam kita dah masuk zaman social media and everything. Di mana macam. A lot of the times ada lah macam kontroversi pasal lakonan boleh transition dari seorang influencer disebabkan audience bla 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 bla. Apa pendapat Sam terhadap situasi ni dari segi how important is macam acting lessons and bakat and semua ni? Okay. Kalau kita dilahirkan dengan talent, memang ada bakat untuk kita nak move forward mudah. Korang kena perlukan apa orang kata experience on set, on ground. Yeah. Untuk korang Asah korang punya bakat So korang boleh jadi bagus lah yeah. Yang tak ada bakat Korang kena ada understanding Kena ada perasaan Korang kena belajar Dan bakat tu boleh datang Dia akan datang Daripada your Apa orang kata Experience mm -hmm. what, what you learn Apa semua Boleh Tapi kalau korang betul-betul nak berjaya Walaupun korang ada dua-dua ni, korang ada bakat, korang ada this experience apa semua, but discipline tak ada, bye-bye. Hmm. Whatever is, your discipline, mindset, kena betul. Hmm. Kalau benda ni sahaja dah ke laut, sekejap je lah. Sekejap je. Ha. Macam mana pun disiplin lah. Yeah. Disiplin bukan sahaja maksudnya Kau kena datang pukul ke 8 Kau kena datang pukul ke 8 Kau kena apa No Banyak disiplin tentang diri kita sendiri pun You have to discipline You tahu your character macam mana Be disciplined Learn your character mm -hmm. Kan Rajin lah Rajin dan disiplin Itu itu paling penting lah Dalam apa sahaja yang you buat sekalipun Kalau you tak disiplin You tak rajin Tak ke mana kot Ya hmm. Ya yeah. Yeah. I okay, tapi saya rasa macam disiplin pasal disiplin ni specifically benda ni macam boleh apply dekat mana-mana industri pun. Because bila you disiplin, you bagus. Bagus tak bagus ke tapi bila orang rasa senang untuk bekerjasama dengan you, orang mm -hmm. akan panggil lagi. Dan daripada situ you akan dapat pengalaman lagi. Tetapi kalau you pengalaman tak banyak, disiplin pun ke laut. Macam mana kau nak dapat pengalaman untuk to make you a, a better actor, to make a better person yeah. kan? So... Disiplin Tak apa Awal-awal memang standard Orang akan pijak atas kepala kita No problem Because you must have goals You put one goal Kau nak jadi apa sebenarnya Kau masuk bidang seni ni Kau nak jadi apa Kau nak jadi popular Okay popular tak ada hal Popular boleh senang je hmm. Kan We create controversy Create cerita-cerita panas sikit Popular Tetapi for you to reach a goal Yang kau, kau tahu I want to be the best In Malaysia Next, I want to be the best in Asia. Then, I want to be the best in the world. Mm -hmm. Set a goal. Mm -hmm. So, selagi kalau kau nak jadi the best in Malaysia, tetapi di small scene, kau tak boleh nak kawal diri kau, macam mana kau nak pergi ke situ? Sedangkan kau tahu, kau perlukan support orang-orang ni untuk kau sampai ke situ. But if you don't have goals, itu yang jadi dia ke laut. Ah, that's what I think. Because daripada awal dulu, I banyak kali yang kalau... I tak tahan I akan belah je I tak tahan I akan bergaduh kat set Macam-macam benda akan jadi kat set But you have to control yourself Discipline yourself Because you know you have goals You want to be there So Focus Discipline yourself Go there <laughs> Kan yeah. Ah, So yeah Pasal topik Disiplin ni I think macam Dari apa yang I nampak In in my research And just from Hearing your stories juga Is that Um, you punya disiplin memang Dari segi setiap watak Yang you ambil Memang sangat Full on Dari segi dia Bukan saja pasal The character study Tapi dari segi physicality Sama ada nak kena Bertambah berat badan For example mm -hmm. Ataupun lose weight Like pinjamkan hatiku yeah, yeah. You lost 8kg For that mm -hmm. role Kalau tak silap Somewhere there lah Somewhere there mm -hmm. lah Untuk mereal Merealisasikan a Watak How and satu lagi yang saya baca is... Bukan sahaja dari segi semua ilmu... That you have and you kumpul... Daripada your pengalaman and everything. Tapi even this kind of like... Physical process when you do it yourself. Hmm. Sebenarnya... Benda-benda inilah... Buatkan kerja you interesting. <laughs> you, you understand me? Yes, faham. You you buat satu benda... Kalau benda yang... Asyik benda yang sama... Macam yang saya cakap tadi lah... You nak build... Uh, building... Tapi you punya design Sama je Boring But Untuk you nak jadikan Satu character tu Interesting Or you want to make it Believable Of course Dalam dalam acting Kau punya kejayaan Adalah to make people Believe who you are As, as a character mm -hmm. Kalau engkau Tak believable Macam mana kau nak berjaya Itu satu kau dah Dah hancur dah yeah. Even kau punya emotion Sampai ...kau punya play semua sampai... ...tetapi kau punya physical pun dah tak believable... ...as a cancer patient. Macam mana kau nak jadikan benda tu... ...a package? Ya. Yeah. Tetapi... ...this process yang buatkan acting is interesting. Ya. Yeah. You lalu, you boleh ingat... ...macam mana aku tiap-tiap malam... ...aku makan sayur dah macam kambing... ...tak ada gula, tak ada... ...tak ada carbohydrate. Not... Uh, ...and not even protein. Just sayur... ...minum before i sleep One hour of job that process yang buatkan dia pass that process yang buatkan dia dia interesting it's it's uh, memorable and at the same time you have to remember you are working kalau engkau tidak ambil tanggungjawab engkau dengan betul engkau dibayar ni adakah rezeki engkau dibayar tu ah uh bukan halal. Buat masa word lah. Berkat. Kalau kau tak buat betul-betul. Orang expect untuk bayar kau mahal ni. Expect yang terbaik daripada kau. Adakah kau, bila kau buat tak terbaik, adakah rezeki kau tu berkat? Mm -mm. Dapat keberkatan tak rezeki tu? So, itu salah satu benda yang you have to always remember lah. Hmm. -mm. Mm. Mm my next question is um, macam mana you balance your input dan output? I think macam untuk setiap satu projek, when hmm. you give macam seratus peratus and you really do the prepping, the planning, the physical, everything, I tak boleh imagine, you must feel so, selepas benda tu dah habis, you must be really like, exhausted. Exhausted. Yeah. Penat. Mm -hmm. Macam mana you isi balik the The juice I tak tahu lah nak guna perkataan okay. apa itu? uh, kita <laughs> Itu sangat artsy ni kan The juice uh, Untuk macam keluarkan output tu balik Oh tak sure <laughs> Soalan ni logik ke tak untuk uh, betul, orang Betul betul betul, yeah. betul. Because you dah buat benda tu Berbulan Dia dah jadi part of yourself Ya yeah. Sometimes Who you are now Based on your surroundings Ya yeah. You know Bila you berlakon You bawa satu watak yang jenis macam ni Lama-lama You dah keliling dengan perangai watak yang macam ini dia akan jadi macam tu. Yeah. Betul. Tetapi alhamdulillah macam ai ai tak adalah terlalu buat like macam ai tak pernah tak pernah satu job habis uh, no, tengah buat satu job ai buat satu job lagi. Ah mm. uh, so I I'll make sure satu job habis give me break few months dapat skrip baru buka buku baru. Ah uh, I perlukan itu. So I ketika I zaman-zaman under MIG masa zaman Adnan Sempit kalau you nampak after dia dia lepas dia punya filem dia punya filem satu tahun sampai lima filem keluar wayang sampai uh. ya yeah, macam mana you sustain itu I cuma terpaksa buat sebaik mungkin sahaja mm -mm. untuk dapat yang betul-betul wow I tak boleh dapat masa tu honestly pasal time lah time frame mm -hmm. habis satu buka buku baru sambung buka buku baru sambung pasal macam saya pernah cerita dengan you Hidup I ni dulu bukanlah hidup yang senang Macam mana you nak pergi jauh sekalipun But financial sangat-sangat penting You bukan nak kena makan seorang You nak kena makan dengan ramai orang keliling you So masa tu I terpaksa sacrifice What I really love Because of money I admit that ha. Until dah sampai satu tahap Yang I rasa macam Kalau nak Pasal duit saja Sampai bila tak cukup. Sampai bila pun takkan cukup duit tu. Mm -mm. So itu yang dia diversify tu. Mm -mm. Okay. I want to have the best. Uh, apa orang kata. Uh, kerjaya. Sebagai seorang pelakon. I kena buat apa. Oh. I kena. berlakon Not more than two films a year. So. Selain kalau saya ada buat Let's say lah satu Satu filem dua bulan Baru empat bulan Lagi enam bulan Saya nak buat apa so, tu yang saya start Fikir tentang Nak buat business bisnes mm -mm. uh, Supaya boleh uh, Support my financial And at the same time Kalau you tahu You berlakon You boleh buat Setahun Sepuluh ringgit lah katakan Takkan kau tak nak Buat dua puluh ringgit pula Tiga puluh ringgit pula Empat puluh ringgit pula Takkan kau tak nak Grow lagi So that's when I realised that... Oh yeah, I have to do business. Mm -hmm. Hmm. That's nice. And macam mana your journey... Um, untuk business start pula? Sebab saya rasa macam... Apabila... Siapa-siapa berlakon... Benda tu memerlukan tumpuan... Seratus peratus dekat situ. Betul. So kadang-kadang untuk startkan business... Untuk siapa-siapa yang kerja dalam bidang seni... Um, sama ada muzik ataupun lakonan... Kadang-kadang... Mm. Permulaannya sangat susah. Sebab so, you have to Am. build a team... You have to macam cari produk semua... Whatsoever... And benda tu... Susah untuk jalan serentak dengan production. Mm -hmm. So, what was it like for you apabila macam first-first nak startkan business? Okay. So, bila nak start business ni, I tahu yang I tak ada masa nak betul-betul fokus business tiap-tiap bulan. Because once I masuk ke dalam set film, I tak boleh fikir langsung pasal benda lain. Yeah. Dia mesti fikir tentang film tu. So, I pilih business yang I buat seasonal lah. So the first business yang betul-betul I focus ketika tu is actually baju Melayu. Until today. Ya. Yeah. Uh, I started when uh, back in 2016. Uh, so I buat baju Melayu. So kita tahu baju Melayu ni bulan puasa orang gila-gila beli. Ya. Yeah. So you kena start maybe three months before puasa. Ya. Yeah. Habis Raya, tutup buku kejap. Tutup kunci store. Masuk barang dalam store, kunci kerja macam biasa balik shooting. Yeah. So bila nak dekat puasa nanti tiga bulan sebelum puasa nanti buka balik store. Start yeah. balik. So itu yang buatkan I rasa macam okay aku boleh berlakon at the same time aku boleh buat business. Aha. Uh -huh. Until I rasa macam okay business pun masa masa I buat business tu pun it, dia dalam masih dalam proses belajar. Mm -hmm. Belajar buat business, belajar kena tipu, belajar macam-macam macam-macam I buat. Until sekarang ni I dah kenal orang I dah kenal macam uh, Partners yang I rasa macam okay uh, Comfortable buat kerja dengan dia apa semua That's when I Start buat dengan partners So masa I shooting Dia akan start tolong handle kan tu I Dan bila I habis shooting Kita akan start buat balik semula lah So Itu yang kita tengah buat lah So now I have my my perfume Line of perfume um, I ada I'm doing these services for people Yang nak kuruskan badan until today dia orang cuba kuruskan badan tapi dia orang tak tahu because you know body right? evil body evil yes yeah. so that service yang saya buat untuk orang lah yeah. uh, kuruskan badan ha huh. because I, i rasa you tahu know, i dah buat banyak kali kan yeah. polisi vo 1 polisi vo 2 penyamkan hatiku polisi vo 3 Saya dah kenal lah so Saya kena share lah yeah. so mana yang orang yang tak pernah uh, dapat kuruskan badan yeah. Yang banyak alasan kononnya tak boleh kurus badan Ya. Yeah. I dapat kuruskan badan orang yeah. ah, ha, So I fokus tu sekarang yeah. So I mean sekarang at this point of mungkin your life dan juga your career Macam mana you I guess mungkin what is the most like meaningful aspect already of the Because there's a lot of stuff happening kan Macam mana you boleh focus and also macam What is the thing that kind of like is your main focus? Is it still acting? Is it still the music sebenarnya yang ada dalam segala ni? Like, how do you split the focus into so many different things pada satu ma masa? Um, I still listen to music. Yeah. Music masih lagi meng meng menggerakkan emosi I ataupun membentuk emosi I. Yeah. Yes, music. I still love to act. Tapi I boleh tutup buku sekejap. I boleh buka balik. Because yeah. I rasa I dah... Mungkin boleh kata master about acting. Yeah. Uh, but, uh, faham lah acting. Bukan master doesn't mean that you are good. But must, master means that you know about it. But good or but no good... You are also very very, good. You no, know, it's subjective. <laughs> ada orang mungkin suka. Ada orang rasa macam tak suka. Because uh, yeah, acting... Tak semua orang suka watak lah, okay. Yeah. You as a human, you yeah. as a person, some people might like you and some people might not. Betul Sama juga, you buat satu watak, some people might like that, that character and some people might not. Mm -hmm. So that that's life lah. So yeah. the character is alive, mm -hmm. kan? So suka tak suka tu subjektif lah, but Sekurang-kurangnya I rasa I dah kenal Apa tu acting So I boleh tutup buku I boleh buka buku No problem mm -mm. Now I focus business I focus family mm -hmm. My kids Because I grew up Tak dapat rasa ada bapak Ada bapak Jarang jumpa Because Masa, masa dulu Arwah bapak I ni He's a police officer Police officer ni dia pagi-pagi pukul 6 pagi, 7 pagi dah keluar rumah dah. You masa kecil, you, your dad keluar, you tidur lagi. You bangun, your dad dah tak ada kerja. Malam kejap lagi pukul 12, pukul 1, bapak you balik, you dah tidur. So you tak ada that, that, that masa untuk, you know? Masa tu sangat penting. Uh, and then my my late dad ni pun dia ni uh, dia, dia ada branch Dua tiga You know ah, yeah. ha. So I Kalau you tanya moments apa yang I dengan my arwah dad I boleh kira Ha I boleh kira Dua tiga Hmm Other than that memang I tak tahu I tak kenal I tak tahu Ha One of my favorite questions hmm. to ask um my friends yang macam Ayah yang uh, juga pelakon ataupun penyanyi is uh, if your kid satu hari nanti nak jadi pelakon ataupun bekerja dalam industri seni daripada apa-apa sudut would you be supportive of it Of course. Yeah. Of course. Hmm. I hmm. I kena support dia buat apa yang dia suka, because sometimes if you push your kids ke arah yang dia tak suka, dia takkan jujur buat kerja tu. So kalau dia suka acting, I I don't mind, go ahead. But if you want to become an actor, you be the best. Ah, ha. kau jangan memen. Kau kena kenal, kau kena faham, buat yang sebaik mungkin lah. I I don't mind because tak salah pun bagi ai yeah. And Enak kata berlakon ni tak boleh bagi you berduit. Alhamdulillah I mampu makan, mampu beli ni beli tu no mm -hmm. problem. But be the best. Ya. Yeah. Um, buat betul-betul jangan main, main. Of course and I think benda tu is true for like any industry pun kalau betul. kita buat the best kita hmm. kena bagi yang terbaik lah sebab hmm. what else are we doing kalau yeah, bukan macam you sekarang ni, you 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 doing what, what what's best? The best lah. Ah, I tak tahu I tak good. tengok, I tak tengok pun. Ah. Ah, apa nama ni? Ah, sembang apa? Lepas tu kena tanya nama. <laughs> no lah, I, I, pernah, tengok, I pernah tengok, I tengok. Really? Tapi, I layan, I layan. Oh. Ah, I thank you. Yes. Ah. thank you. Thank you, thank mm. you, thank you so much. Um, okay, so kembali kepada lakonan. Mm. Uh, you have a very exciting uh, new project yang akan datang. Mm -hmm. I think kalau tak silap, it's coming out Sembilan uh, 9 November. Yes, yes. Betul. betul. Which is? La Luna. La Luna. So, I dah baca dah sinopsis. Tapi, I thought it would be mungkin better kalau I tanya you directly. Okay. Cerita ni pasal apa? Okay, cerita ni berkenaan satu kampung yang dah terlalu selesa dengan apa yang orang ada. Apa yang terjadi. Because it's a small, small, um, apa orang kata, village. Ya. Yeah. Yang semuanya kenal semua. Dan semuanya dah macam, okay, we don't have any problem. Just enjoy our life lah. Ya. Yeah. Yang kerja-kerja, yang sekolah-sekolah. Until this uh, perempuan pindah masuk ya yeah. ke dalam kampung tu dan membawa satu nak kata ideologi, ideologi dan cara lifestyle yang orang kampung rasa dia ni macam alien. Mm -hmm. So that's the issue lah yang yang terjadi pada kampung ni. Ah, takut kalau cerita lebih nanti kan dia jadi macam macam, macam spoiler. Nah, spoiler kan. Sebenarnya so, I dah baca dah lebih oh, okay. pasal cerita ni. Mm. So I tahu apa yang membuatkan dia jadi alien dan mm. um okay, so kita I akan tanya soalan-soalan general lah daripada mm. kita mm -hmm. macam membongkarkan terlalu banyak pasal ah. pasal cerita ni. Nanti orang dah tahu dah point mm. dia kan. Mm. Um I guess apa apa konsep utama dalam cerita ni yang membuatkan uh, Sam tertarik untuk terlibat dalam this story? Is it the conflict of macam mana nak accept something yang kita tak sebab faham? What What was it? Okay, sekarang ni Sam punya pemikiran bila Sam nak berlakon, skrip tu Sam akan taruh jadikan dia nombor dua. Nombor satu sebenarnya Sam akan pilih the director. Because skrip bagus macam mana pun, tapi kalau director tak reti nak make use of the talent the actors tak reti membuat satu penceritaan yang bagus benda tetap jadi tak bagus mm -hmm. so bias, so filem ni sebenarnya adalah acuan seorang pengarah yeah. pengarah yang kena acu betul betul uh, let's say you buat cake uh, tepung kena cukup gula kena cukup garam kena cukup butter kena cukup apa semua so the ini semua ada lah. uh, captain Ah, mm -hmm. uh, so nombor satu, pemilihan saya adalah director. Mm -hmm. Nombor dua, pelakon. Pelakon yang rasa tak I tak tak boleh support me atau ai tak mampu nak support mm -hmm. dia pun benda jadi tak best. So ini benda-benda yang awal lah. So kalau you tanya ai kenapa ai pilih ni sebenarnya first itulah dia ciri-ciri mm -hmm. yang ai pilih. Then only ai buka pada script So macam mana team untuk this project specifically sebab so, I dah tengok the cast list the hmm. directors the producers semua super best best macam mana what was the experience like on set mesti you guys got along so well senang semua professional ya ah ha, kerja tu jadi senang Sem kita dah tak ada orang yang nak kena berlakon-berlakon dia tak perlu nak overdo Just Yeah. very subtle everyone very subtle Storytelling Story tu saja dah cukup kuat Untuk bawa cerita tu So Kalau you tanya I Macam mana I bekerja I rasa macam Ya oh Allah senang ni aku kerja Ya yeah. Ha. Dan rasa senang bekerja tu I dapat Masa I berlakon uh, Film One of my favorite film Yang mm -hmm. I pernah berlakon mm -hmm. Which is Song Lab mm -hmm. ha. Because I rasa I tak Overdue. I just... I rasa macam I... You tak payah nak be... Be so expressive ke apa ke. Tak perlu. Ya. Yeah. Relax. Ya. Yeah. So, I dapat... Balik semula masa saya berlakon. This. La Luna ni. Ya. Yeah. Yeah. So, mudah. Mudah. Bagian yang yeah. mudah. Ya. Yeah. Hmm. I think kadang-kadang benda tu... Akan translate untuk audience juga. Macam the working experience. Dia punya rasa... Uh, senang tu dan keselesaan dalam pelakon tu kadang-kadang mm. orang nampak walaupun dia sejenis subconscious thing mm. kan um, and I guess my last question for now pasal La Luna is uh, what is something yang saya mengharapkan orang akan ambil daripada this film Okay, La Luna ni kalau you tengok dia dia ni kalau orang tanya I lah, La Luna, La Luna ni dia, dia, genre apa? I cakap benda tu komedi. Ya. Yeah. Tapi komedi dia ni bukan macam Anan Sempit komedi dia ni kalau you rasa mana yang paling dekat untuk ai tentang komedi La Luna ni ya. I'd say Allah yarham Tan Sri Ramli. Komedi? Ya. Tapi jalan cerita tu dah cukup menarik yang jadi ya. jadikan kurang layan tau. Dia banyak-banyak banyak layers. Banyak layers. Reality komedi pun very You, you, tak pernah nampak Tansi, Allah Alhamdulillah Yerham Tan Pramli buat kelakar sampai terkinja-kinja yeah, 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 kan? yeah, Tak ada kan? Tak ada, Tapi cerita kutu kelakar kan? Yes I dapat rasa dalam laluna ni yeah. So kalau korang rindu filem-filem yang komedi tapi je uh, Yang ala ala Tansi, Allah Alhamdulillah Tan Sri Pramli ni yeah. Go watch laluna For me, apa yang I, I nampak, it's like dia macam komedi yang tak hard sell. Tak Ya yeah, dia komedi yang macam It's just funny Dia tak ada hmm. siapa yang Cuba untuk jadi funny Benda tu it's you. just funny Ya yeah. So Okay untuk saya The reason I'm so excited Sebab I dah baca Dah sering <laughs> Okay <laughs> So I hmm. tak sabarlah Untuk tengok ceritanya So it's hmm. coming on the 9th of November So itu your Your paling uh, Upcoming project Betul obviously. So yeah. that's coming very very soon um, My next question is Pasal what's next Untuk seorang master planner Ha ah pastuplek. Okay. What's the next vision untuk okay. 2024 ke? Untuk 2020 I I 2020? I I I sebenarnya uh, because even though music is like number one yeah. but acting is still my passion. Yeah. I kalau boleh nak sustain uh, being an actor because I love acting. So, kalau you realize that since uh, 2016 until yeah. lah 2023 ni, yeah. I dah lama tak berlakon drama all film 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 So I terfikir Macam Cik Kia Pak Harun Apa Abang Ali Yang tak pergi panggung wayang ni Yang duduk kat dapur Potong bawang Yang duduk kat rumah jaga ayam Yang tak pergi panggung ni Lama dia tak tengok I kat TV Ya yeah. So Next ni I come buat a TV series Awesome uh, a Long TV series Selepas beberapa tahun Selepas so, beberapa tahun Wow I just nak Say hi balik Pada penonton-penonton TV Ya kot hmm. tapi, tapi tak adalah Macam lepas habis TV series tu I akan masuk TV series lagi Tak lah kot rasa pasal Saya tak mampu Untuk fokus dalam TV series Pasal Timing Timing yeah. satu TV series ni Sebenarnya Dia Kalau you tak cukup power You tak boleh berlakon TV series tau Eh Ya yeah. I berlakon filem satu hari I buat empat scene, lima scene je Maksimum lima scene mm. Kalau paling dia pun tiga scene satu hari mm -mm. I have time to breathe yeah. I have time to open my script Baca apa semua Tapi TV series you don't have that yeah, dia macam You 20, don't have that, that, ya. Privilege yang you nak relax Ambil dua orang set apa tak ada You habis satu scene Okay cut Okay next scene Tukar baju Dapatlah jeling sekejap dekat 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 script Masuk set Sambung So satu hari diorang boleh pergi sampai ke 30 scene. Hmm. -mm. So you nak bezakan mm -mm. dengan filem. So tu yang saya cakap pelakon drama ni power. Pelakon drama ni power. Diorang boleh tahan, diorang punya stamina sangat-sangat power. Lagi-lagi kalau you shoot dekat scene-scene dalam mm. hospital. Mm -mm. You scene hospital biasanya scene apa? Scene koma lah So itu yang I paling happy ah macam bari okay, kalau you koma, <laughs> you koma. <laughs> Tapi yang boyfriend duduk duduk kat sebelah tu. Lah. sebenarnya Dia I apa tipe, perasaan dia? Tak masalahnya I tak Scene koma ni adalah scene yang I paling-paling-paling nak buat Setiap kali ada hospital Dalam mana-mana drama I pernah buat I yang jadi macam si boyfriend tu yang menangis Ah, ah, Yang koma tu Senang hidup dia Berdak balik -beda okay. kat situ I yang hmm. So bayangkan oh. You Bukan yang koma You yang menangis Ayah yang menangis So kalau kat hospital Apa benda yang you buat Takkan hospital you nak relax Layan-layan Menangis je lah menangis je lah So kalau satu hari Dekat hospital tu You <laughs> ada 28 scene You <laughs> rasa 28 scene tu Berapa kali you menangis yeah, sampai Tak penat Penat, penat, penat So penat. tu yang I cakap Pelakon drama ni power So yang upcoming drama ni Maksudnya kita ada spoiler Yang ada koma Dan ada menangis dia boleh kita cakap uh, macam tu tak dia, sure. dia daripada novel. <laughs> oh okay dia daripada novel dan novel ni Seal novel ni gila-gila punya. Gila. So ramai orang dah tahu tentang novel ni ah. Okey. so hopefully uh, orang yang pernah baca novel ni dia boleh relate ataupun dia boleh accept this on screen punya. Oh, cerita interesting, lah. interesting. Okay, so selain tu mungkin your hmm. next future plans untuk uh, business or uh, whatever else? Uh, sama juga. I tengah berjalan lagi my body evo ni. It's yeah. like a 21 days punya transformation. Ya. Yeah. Uh, nak ajar orang tentang proper meal, what to do to lose weight, what is calorie. It's, apa orang kata? detail-detail yang orang perlu tahu untuk orang nak kuruskan badan. Yeah. Selama 21 hari je. Ya. Yeah. Because 21 hari ni diorang akan faham dan after 21 days diorang boleh berjalan sendiri. Huh? Diorang dah tahu dah. Ya. Yeah. So the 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 program kita orang buat sebulan sekali. So kita akan buka buat 6 hari bulan, so kita akan habis 27 hari bulan. So next month 6 hari bulan 7 bulan. So First batch akan habis soon Maksudnya By the time you guys keluar ni pun Mungkin dia dah habis So mm -hmm. kita akan buka Kepada second batch lah Untuk orang wow. join Ya ha. oh. hmm. yeah, sebab info tu sangat penting Kadang-kadang susah Untuk orang dapat jawapan uh, tu kan Sam just nak share sikit je lah yeah, eh. uh, Alhamdulillah Yang join kita orang First yang tak pernah tahu Macam mana nak diet yeah. First kali Dia join Dia masuk Timbang awal dia 95 kilo After 12 days Dia jadi 80 kilo 15 kilo 12 days 12 days Average tujuh kilo. So, saya cakap... Sebenarnya untuk nak kuruskan badan ni... Senang. But dia akan jadi susah... Bila you tak faham. Sama macam pelakon. Pelakon yeah, yeah. ni kalau you dah faham betul-betul, Senang. Tapi kalau you tak faham... Apa benda yang you nak buat tu... Dia akan jadi susah lah. Mm -hmm. My PA ni... Dulu dia seratus tiga puluh. Sekarang ni dia lapan puluh lima. Lapan puluh lima. Alasan dia dulu... Alasan dia dulu... I tak boleh kurus pasal genetik I. Semua gemuk-gemuk. So I prove him wrong. No, it's not genetic. You jangan nak salahkan genetik. It's yourself. Yeah. Oh, results macam tu memang luar biasa. Sangat. Yang penting diorang kena faham je. Wow. Hmm. So ni bukan saja pasal macam nak masuk nak exercise buta-buta tanpa no. ilmu tu kan. Yeah. exercise ni dia sebenarnya you nak kuruskan badan, exercise ni sebenarnya 30% je. The 70 dress 70% ni is actually your food. But if hmm. you don't know what to eat, hmm. kau percaya orang cakap makan nasi ni salah. Mm -mm. Tapi kau makan nasi, kau tak makan nasi, but you you, you are having bread. It's yeah. the same thing. Ya, yeah, carbohydrate juga. Oh, carbohydrate juga. Yeah. Susu juga, gula juga, my as well you just eat rice. Kenapa kau nak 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 Oh tak oh tanpa nasi aku diet aku makan roti canai oh yeah. no. ya yeah. ah so kita cuma nak bagi orang penerangan this is what you should do don't do this don't take this okay you eat one day seven times ya yeah. so huh? diet ya yeah! tujuh kali makan I satu kadang -kadang hari aku makan dua kali sehari ah yeah. ya yeah. tapi, pun tapi... fast food ah sih kan so ya yeah. betul betul betul, ah. betul, betul. Kadang-kadang uh -uh. orang ingat kan diet ni susah No actually tak Korang orang yeah. kena kenal Kena faham Itu je Once yeah. Once korang kenal Korang faham Korang boleh Yang penting macam Ayah cakap tadi Dalam acting lah What's your goal yeah. Kau you have to put one goal Kalau kau tak ada goal Kau tak ada big why You want to lose weight Kau takkan jadi punya hmm. Okay, I ada satu permintaan hmm. Dari dari macam mungkin batch I lakonan Ataupun batch yang akan datang Eh, kita batch kita lebih kurang tau You jangan oh, ingat I eh. ni tua sangat eh Bukan, ha. bukan. Tapi, tapi, tapi. Ha. saya Sam tak berlakon time I'm negative. Ha. So, so dia. So Pasal I berlakon masa kecil. Tapi eh, kalau Healerah, you, you tanya, lah, I, I, I'm muda. <laughs> tak sama. Tak <laughs> okay, sama. <laughs> okay, okay, okay. okay, if you ever do macam I tak tahu lah. Acting Evo punya kursus 21 hari. I nak join? <laughs> <meng> tak ada dua satu hari acting tak boleh. tak, tak, tak boleh. Kena... <meng> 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 because layers. Ah, layers dia terlalu banyak. Tambahlah dengan pengalaman tu. Mm. Acting 21 days ah, lah Tapi kalau Uang. ever ada Macam acting course ke Sampai eh, nak join Oh iya yeah, ke? Wah yeah. wow, you percaya lah right, eh? ya? Yes Okay insyaAllah Insya yes, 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 yes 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 So Insya yang Allah. tu Yang tu saja Nak bagi idea Yeah. Nak ambil kesempatan we'll <laughs> Untuk ambil sesi We'll see Tengoklah kalau, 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 kalau this uh, Body Evo ni Berjaya Dia dah autopilot Mungkin yeah. kita boleh Try pula Lakonan Evo Acting Evo <laughs> <laughs> Why not Okay yeah. So uh, Untuk second segment For Studio Sembang uh, normally... Oh ada second segment Oh tadi ni yeah. Yang panjang-panjang ni Baru first segment Ya yeah. How many segments are there Tiga-tiga-tiga oh. Tapi oh. Tapi <laughs> okay tapi go ahead. Tapi second dengan third Segmen ni sangat sekejap okay. okay So second segment ni Is a fan question yang anonymous ah. So This is the fan question For this week lah hmm. uh, Hello Studio Sembang uh, As one of your fans I suka tengok guest Bercerita tentang diri masing-masing So I nak tanya The next guest Macam mana korang handle Slash decide Apa yang korang cakap publicly Untuk mengelak Apa-apa masalah in future Especially sebagai Seorang public figure Oh ni menarik juga soalan ni sebab we didn't really speak that much about social media kan. So soalan ni is pasal macam mana korang nak handle decide apa yang korang cakap publicly untuk mengelak apa-apa masalah in future. Okay. Like for me? Yes. Kadang-kadang benda yang tak patut I share, tak I share. Mm -mm. Macam I ni kan macam yang I cakap tadi, I tak banyak cakap. Yeah. So kadang-kadang apa yang apa yang ada dalam ni pun kadang, -kadang tak penting pun untuk orang tahu. Tetapi mm -mm. kalau ditanya, mm -mm. jawapan I akan jadi lambat sikit mm -mm. because I kena susun because I'm very sensitive and I know akan ada orang kat luar sana yang pun sangat-sangat sensitif. Yeah. So that's why macam I you have to be neutral, you have to be apa saja you nak cakap pun you kena sentiasa berjaga jaga lah. mm -mm. you kena sensitif dengan keliling you ah. So yeah. that's what I do. That's why I tak banyak cakap kot. A mm -mm. takut kalau tersalah cakap orang tersinggung, mm -mm. Apa kan? So better saya tak cakap banyak. Yeah. Ha. I, I actually sebenarnya ada soalan tambahan pasal mm. this kind of topic kan. Okay. Di mana macam dengan apa yang kita nampak sekarang yang tengah berlaku globally? Contohnya, for me sendiri bukan pasal issue konflik yang tengah berlaku dalam dunia lah, but in different mm. situations mm. pernah ada orang bagi tahu, I yang I sepatutnya diam. Contohnya pasal isu-isu politik ataupun isu-isu yang orang tengah penghangatkan dekat-dekat society sebab kan saya pelakon, So saya patut fokus kepada kerja saya sebagai seorang pelakon uh -huh. dan diam pasal semua benda yang lain. Tapi di sebaliknya, contoh macam apa yang kita tengah go through sekarang, apa yang kita nampak dekat Gaza, for example, right? I rasa macam, I nak menggunakan platform I untuk spread awareness pasal uh -huh. this thing because I think that solidarity and untuk show people the reality of apa mm. yang tengah berlaku dekat situ adalah something yang sangat penting especially kalau you ada platform yang besar. Mm. So, macam mana kita yang bekerja dalam industri ni sepatutnya handle things like this? Like, where where do you think macam responsibility tu ada dekat kita untuk macam spread the good things and and talk about world issues ataupun issues yang tengah ada dekat society? Especially dalam zaman social media. Kalau you nak nak relatekan dengan apa yang terjadi dekat Palestine for, for instance eh. Just one of an example tapi ah, okay. kita tak payah nak cakap pasal tu spesifik ah. pun. The situation itself lah. Contoh macam kalau kita tahu lah dekat belah sana we are talking about death apa nilai nyawa mm -mm. of course macam mana Kau nak tutup mulut sekalipun kau takkan boleh. Yeah. Kau mesti nak cakap. Ya. Yeah tetapi like for me Wait, I I'm not really sure about your question tapi apa yang I just nak share dengan I you have to know your market mm -hmm. you you have to know who you are targeting yeah kalau kita nak bercakap tentang apa yang jadi kat situ tu of course lah for me kau tak payah nak bagi tahu orang Malaysia pasal orang Malaysia dengan kau sama aje kau tahu benda tu kau tahu apa yang terjadi tu yang kau selalu fight kan. But yang. Orang Malaysia dah aware. Mm -mm. But how you nak sampaikan your message ni. Untuk luar daripada Malaysia. Mm -mm. Itu yang you kena. I. I kena sampaikan. Mm -mm. Kepada orang luar yang. Pasal Malaysia daripada dulu. Memang you. You dengan. Kita dengan Palestin ni. That's yeah. why kita sangat kuat tau. Ya. Yeah. Kan. Again you. My question is lebih kepada macam it doesn't necessarily have to be pasal this specific conflict okay. kan. In general, kalau ada apa-apa isu yang society tengah bincangkan sama ada it's like I guess like not necessarily politics lah uh -huh. tapi any social issue yang orang tengah um discuss, kita sepatutnya bersuarakah ke? tidak ke dia memang mengikut situation ke? Kalau sesuatu benda tu you rasa benda tu akan effect di I mean like dia mempengaruhi you punya hidup yeah. bersuara why not yeah. macam I contoh-contohlah kalau macam I lah tiba-tiba macam orang oh ni kena uh, sondol ke ini apa ke ini uh, cerai ke apa ke ai tak nak cakap ya yeah. pasal itu life dia orang ya yeah. Kadang-kadang I ni takut sikit Kadang-kadang Pasal -kadang, yeah. kadang -kadang daripada dulu Kadang-kadang kita pernah lah Cuba nak bercakap Tetapi benda tu Datang balik kat muka kita Ya yeah. Itu yang orang kata Badan muka kau Ya yeah. Kan So I tak berani nak bercakap yeah. Tetapi kalau benda tu Efek Mempengaruhi hidup you Yes you kena cakap yeah. Tak kisah Tapi Untuk you cakap satu benda tu You nak make sure All parties Agree with you You cannot have that Ya yeah. So you kena bersedia untuk benda tu lah You have to Ya yeah. And satu lagi tanggungjawab yang lagi besar mungkin sebabkan social media platform following itu orang yang bekerja dalam industri ni jauh yeah. lagi besar juga. Betul. Yeah. Hmm. So, dia... so pendapat orang ni berbeza-beza. You yeah. tak boleh nak cakap satu benda yang you akan make sure setiap orang berpendapat yang sama. No, you yeah. cannot have that. So apa saja yang you cakap, ada orang yang akan agree dan ada orang yang sentiasa akan tidak agree dengan orang lain. Ada. Yeah. So you have to... Yeah. Kena think first Sebelum uh, bercakap Contoh macam I cakap tadi ya? Okay I kuruskan badan I dah banyak kali kuruskan badan I dah tahu dah So I bagi tips ke orang Ada je orang rasa tips saya tu tak betul Sedangkan aku dah buat 5 kali dah ni mm -hmm. Benda tu works, works, works on me Ya yeah. So kau nak Disagree with that Okay Ya yeah. You are better than me Okay But Apa yang aku buat ni Memang jadi untuk aku So aku share dengan orang Kalau kau rasa benda ni tak betul Then you share your own thoughts lah It's okay Ya yeah. Tapi I think benda tu macam semua individu sepatutnya ada tanggungjawab sendiri. Contohnya untuk orang yang mungkin tengok your system dan rasa benda tu tak function. Then teruskan dengan option yang memang function untuk you. Tapi jangan menghalang orang lain yang mungkin benda hmm. ni is something yang orang memang perlukan. The subject is actually matters ah. Yeah, Kalau betul. you bercakap tentang sesuatu benda, for instance, politik. Politik you takkan boleh bercakap. You takkan boleh bagi semua orang agree. Oh definitely Because not you lah. Know, sebab benda tu is so ah, kan? sentiasa. Because you know there are lots of parties. So people won't agree with you lah. Mm -mm. Tapi you nak bersuarakan tentang apa. Mm -mm. Kan. So. Ya yeah, betul. Mm. Okay. So now to a more fun segment. Okay. So di antara my favourite segment yang kita pernah ada is the rapid fire lah. Mm. Are you ready? Mm. Okay. Okay. So ni macam Very senang questions And then Your first answer yang ada That comes into your head hmm. Okay So soalan pertamanya Lagu favourite sepanjang hayat Allah, benar Benda ni yang payah sikit ni lah, Ni just sepatutnya rapid fire ah. Dia tak kenal rapid ini, rapi eh, lah ini Inilah yang I punya issue I cakap oh, tu Oh takde masalah Every time I nak menjawab I kena make sure Betul tak jawapan aku ni Betul lah. tak kan? jawapan Tapi jawapan ni Kena kalau, betul untuk hari okay, ni je Untuk hari ni je eh? Kalau besok dia tukar tak apa Okay, okay. Go ahead Lagu favorite lah sepanjang Negara ku Okay Ya yeah. Okay Okay um, Apa perbezaan terbesar Yang Sam alami Sebelum dan selepas Menjadi seorang bapa? Bila jadi bapa ni Ya yeah. You lebih start untuk nilai hidup Nilai orang di sekeliling you huh. Yes Bukan nak cakap sebelum ni tak nilai yeah. You nilai Tetapi penilaian you tu jadi macam Okay Dia ibu okay Dia uh, Wife okay Tapi bila ada anak ni Dia start rasa macam Inilah ibu Inilah anak Inilah hidup Inilah ah Dia jadi macam tu Dia hmm. lebih Lebih bernilai lah. Hidup ni okay. lebih bernilai lah. yeah. Lebih ah, Okay ah. Okay, apa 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 yang akan jadi kejaya Sam sekarang kalau Sam tak pilih jalan lakonan? Dulu? Hmm. Uh, interior designer. Oh, okay. Hmm. Boleh jadi. Lock jawapan ah, tu tolak, tolak lah, tolak, tolak menyanyi, tolak lakonan. tolak, ah, tolak, tolak, eh. semua tolak semua semua yang, semua yang seni ya, ya, lah. lah Idea eh. Ah, ID tu, ID kut. Okay, kreatif juga, kreatif ah, juga. Idea or ka car, car apa? Escapenter tu. I suka tukang-tukang I suka Ya yeah. Build the house And then design the interior sekali yes. Package ah, ah. <laughs> Okay Next question um, Kalau Sam kena pilih Satu je makanan Yang Sam kena makan Hari-hari Semua so mm hidup -hmm. What would it be? Meat. meat Meat? Oh Kambing Ada ada cara Like style of cooking Like barbecue ke Tak ada I I I am uh, Itulah meat. meat Meat Any meat Lamb. Okay yeah. Okay Lamb mm. Okay. Oh, Kalau kalau style of cooking ke apa ke, I kena ada sambal lah. I love sambal. Oh. Ah, yeah. Meat and sambal. Ah, okay. Sambal. Yeah. Next question. Okay. Uh, watak apa yang Sam rasa Sam nak berlakon selepas ni? Kalau you boleh cipta like a watak from scratch, what would that watak be like? Superhero. Oh, that would be cool. Yeah. Yeah. Uh, ah, apa superhero. superpower tu? It doesn't have to be like macam keluar api ke apa, tak ada oh, pun. No. Tapi Something yang buatkan dia jadi Dia ni superhero He, He's human I tak suka yang over the top punya superhero Okay I suka yang superhero Tapi kau human Adalah super power dia sikit But Tak over the top lah oh, Okay ah. Yang satu Ah satu Okay could, uh, Dream actor Ataupun actress dari mana-mana In the world hmm. Untuk berlakon sekali <sighs> Seorang je ke? Top three Okay top three Top three boleh uh, really. Al Pacino Ah, okay. okay. Al Pacino. Mm -hmm. Daniel Day Lewis. Okay. Ah. Uh, uh, Gary Oldman. Okay. Mm. Okay. Okay. Interesting. Okay. Uh, the next question is. No, no, no. Gary Oldman. Eh. I tolak tepi tanah. Okay. I, Nak, hey. I nak Mel Gibson. Mel Gibson. Mel Gibson. Yeah. Okay, okay. Okay. It's quite a good line up. Right. Satu hari nanti movie dengan uh, the top three and you sekali, hopefully. InsyaAllah. Yeah. Hopefully one day. Um, two more questions. The second hmm. last one is, ada apa-apa hidden talent ataupun hobi yang orang tak tahu? Ha. Ha. Um, hmm. Apa eh? I... Memancing ikan? Memancing ikan? <laughs> I really don't know. I ha. would say planning sebenarnya, it's like a hidden talent sebenarnya daripada your life story tu boleh nampak planning. Biarlah sangat planning lah. Pla ya. Planning I sangat sangat. Tapi memancing taklah itu I just jawab dia oh, ya. okay. uh, because at least you must have an answer adalah kan. lah jawapan. So, <laughs> Ada jawapan. Tapi kalau you cakap memang uh, planning yes kot. Planning. Uh -huh. I think planning too is like oh, really good. Oh ya. Kalau you tanya memang betul. I rasa memang I I I am I, I I plan tapi selalu execute I akan bagi orang lain. I nak buat ni I nak buat tu Tapi macam Okay Okay Buat ni yeah. Alright Sebab so, waktu kena ada team Ah okay. yeah. Yeah, yeah Teamwork yeah. makes the dream work Ah betul Yeah ah. Okay I, I master plan work Master plan Master plan And the last question uh, And ni bukan sebab Ni bukan sebab Komedi-komedi Mana-mana komedi Ataupun ada yang sempit Yang you pernah berlakon ni Memang soalan yang kita kan Tanya setiap minggu So uh, Favorite joke <laughs> Okay Ha, joke eh, serius. Masa kecil-kecil ni selalu je jokes. Campak jokes. Tapi dah besar ni dah lama gila dah. And then jokes usually memang jokes yang agak kotor-kotor lah. <laughs> ha. So kalau you tanya I sekarang apa joke eh? Apa joke saya boleh? Hmm. Alah. Tak terfikir Ya? Tapi saya ada, I ada stand by kan joke. Ah, ha. Yang my team tulis for you. Okay. Okay. Pisang apa yang orang tak suka? Ah. Pisang apa orang tak suka? Pisang awak? Oh, okay, sekejap. Apa? No, jawapan dia sangat bis. Banana fruit two times. Oh. <laughs> Banana fruit two times lah. Ha? Clever lah, like ha? clever lah. Yeah. Ha? one oh. more, one okay. more. Hmm. Mat motor. Okay. Kalau bawa motor slow and selalu makan asap, dia jadi apa? Bawa slow makan asap. Hmm. Apa? Adnan semput. Ah, oh, okay. Alright. Adnan so, semput. Kita, kita punya stok. Okay. Faham. Kerja Shazni ni. Ah. Oh. Ha -ha. Okay. Okay. Yeah, memang, I didn't expect that kind of jokes lah. lah. Uh, no, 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 no. I didn't, I didn't expect that kind of jokes because uh, itu biasa orang panggil as teka-teki kan. Is it teka-teki eh? Yeah. Sampai sekarang, I actually, I don't know what is the difference uh, antara teka-teki dengan jokes teka teka joke. Teka-teki is actually uh, yang bersoalan. If I'm not mistaken lah, kan? Oh. Uh, uh, so... Uh, ah, yeah. ya. Oh, okay, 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 Kalau teki-teki macam itu, I ada satu yang rasa, saya okay. rasa saya akan selalu ingat macam apa benda yang kecil. Okay basah, kecil hitam dan basah. Kecil hitam basah. Kecil hitam dan basah. Ah, ha. Dia kecil je. Semut Di. yang kena hujan. Aha, something like that lah. Betul lah. Semut bola-bola jogging. ah, <laughs> ha, so, wow. Ah. Jawapan saya dah sangat dekat yeah. dah tu. Betul. Wow. Ah. Tak itu yang saya selalu ingat ah because I rasa my wife selalu campak that kind of question. Yeah. Apa Semua yang lepas habis jogging. Ah, boleh habis jogging. Ah. Ikan apa yang paling besar dalam dunia? Orang akan cakap ikan paus. Oh, no, actually ikan paus goreng tepung. So dia lagi tebal lagi. Yeah, things like that. Yeah. Right. Yeah. Ah. I pun dengar yang tu pasal tepung goreng pun ah. pernah dengar banyak kali. Ya. Yeah. Oh, wow, I sangat kagum dengan myself actually yang, yang boleh tengok. Eh, hey, you power? Oh. Ya. Yeah. Tapi mungkin sebab kita dah buat projek ni setahun. Uh -huh. Dah setiap minggu kena ada okay. Job. So, saya dah practice. Alright. Alright. Power, right. okay, so kita dah habis tiga-tiga segmen kita. Yeay. Yeah. Alah. Okay, dia first dia start dengan yeay. Alah. Habis. Okay. Tapi okay last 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 call okay. sebelum kita uh, habiskan episod hari hmm. ni uh, Kalau saya ada apa-apa yang uh, saya nak bagi tahu kepada audiens kat luar sana Peminat-peminat Okay kepada anda di luar sana macam saya cakap tadi lah Mungkin korang banyak nampak comedy movie before this Tapi kalau korang rasa nak go back to zaman-zaman Allah Ya Hamdan Sipur Ramli punya comedy Jalan cerita yang best Acting yang best Go watch lah Luna Serius Mm. I love it. Mm -hmm. Hmm. And eh uh, dan filem Laluna juga uh, Sam nak nak ucapkan tahniah kepada diorang punya director, producer, the maker pasal filem Laluna ni telah pun dipanggil untuk beberapa festivals luar negara. Ha. So kalau orang luar negara boleh appreciate filem kita takkan kita tak boleh nak appreciate kan. Yeah. Ha so yeah. And tahniah kepada Sam juga. Thank you. Because Thank you. Thank I you. I pun tak sabar nak tengok uh, La Luna because I rasa macam daripada apa yang I baca um, which of course kita tak boleh nak bagi tahu terlalu banyak mm -hmm. tapi it's so so interesting and I rasa yes. ramai orang akan akan tertarik dengan dengan cerita ni. So mm. jangan lupa untuk saksikan La Luna yang akan datang 9 November dekat Pawagam. Yep. But in the meantime that's all from us today. Yeah. Ah uh. Thank you sekali lagi Okay yeah thank you Thank you guys Jumpa lagi insyaAllah Kalau dia jemput lagi lah kan ah, Boleh nah, kita buat you, next thank episode you. Ah InsyaAllah insya <laughs> thank, insya thank you again From semua team Studio Sembang Dan untuk korang kat rumah Jangan lupa We'll see you same time Same place Next week And in the meantime Catch Laluna kami 9th of November Bye guys Bye bye, bye, -bye.